Uh, Pak An, saya nak tanya sikit. Menurut kau dalam machine learning ni, metric mana yang paling penting? Hmm, senang je. Accuracy lah. Lebih tinggi, lebih bagus kan? Tu yang ramai orang fikir. Tapi kau tahu tak, akurasi 99% tu boleh jadi tak berguna langsung. Malah, boleh bahaya tau. Eh, iya ke? Macam mana akurasi 99%? Boleh tak berguna, tak masuk akal pun. Hari ni saya ajar aku pesan ML metrics lain selain akurasi kita cover pasal precision, recall, F1 score dan cost ratio framework. Wow, best gila. Saya dah ready nak belajar. Kita start dengan accuracy paradox dulu. Bayangkan kita nak buat cancer screening system, kita ada 10,000 patients nak screen. Okay, 10,000 patients? Berapa orang ada cancer? Hanya hanya 1% je. Jadi, 100 patient ada cancer, 9,900 lagi sihat, Ni kita panggil Imbalance Dataset. Oh, macam tu. Kalau kita predik semua orang sihat, kita dapat akurasi 99%. Bagus kan tu? Nampaknya masalahnya kat sini. Dengan akurasi 99%, kita terlepas semua 100 cancer cases tu. orang boleh mati sebab model kita nampak akurat. Tapi sebenarnya useless. Alamak, 100 orang boleh mati. Ni teruk gila tepat sekali dan ini selalu jadi dalam real world systems fraud detection spam filtering medical diagnosis semua data tu imbalanced saya tunjuk dua model ni model A predict semua orang sihat 99% akurat model B catch 80% kanser tapi 97% akurat saja ha model B ada accuracy lebih rendah tapi selamatkan nyawa tak masuk akal langsung Exactly. Ini sebabnya accuracy adalah metrik yang salah. Kita perlukan metrik yang beritahu kita pasal performance kat minority class, kes penting tu. Jadi, metrik apa yang patut kita guna? Kita guna precision, recall dan F1 score. Biar saya explain kat kau satu-satu. Precision dulu, precision jawab. Bila kita predict positif, berapa kelab kita betul? Ia ya, minimize false positives, false alarms. Boleh bagi contoh tak? Fikir pasal spam filter. High precision bermakna bila kita kata sesuatu tu spam, kita hampir selalu betul. Kita jarang block legitimate emails. Oh, faham dah. Precision pasal betul bila kita buat prediction. Macam mana dengan recall pula? Recall jawab dari semua actual positive cases. Berapa banyak yang kita catch. Ia minimize false negative missed cases. Jadi untuk cancer screening, recall tinggi bermakna kita catch kebanyakan cancer. Itu yang kita mahu kan? Tepat sekali. Untuk medical diagnosis, recall sangat kritikal sebab miss cancer tu mematikan. Kita terima lebih banyak false alarms asalkan selamat nyawa. Boleh kita ada dua-dua high precision dan high recall? Memang tak boleh sayang. Ada fundamental trade-off. Bila kita turunkan classification threshold, recall naik tapi precision turun. Kalau kita naikkan threshold? Kemudian position naik tapi recall turun. Kau tak boleh maksimumkan dua-dua sekali. Ini adalah position recall trade off. Dan ia salah satu konsep paling penting dalam ML. Jadi macam mana kita nak putuskan bila patut kita prioritize precision compare kepada recall? Itu semua bergantung pada business cost. Dan ini bawa kita kepada F1 score dan last kali cost ratio framework. F1 score adalah harmonic mean bagi precision dan recall. Dia bagi kita satu nombor yang balance kedua-dua metric. Bila patut kita guna F1 score? F1 score berguna bila cost bagi force positif dan force negatif tu more or less sama saja. Ia bagi kita balance metric. Tapi tunggu, dalam real business scenarios, cost jarang sama pun. Miss Cancer tu jauh lebih teruk dari force alarm. Macam mana nak handle ni? Soalan yang bagus, pan. Ini tempat di mana cost ratio framework masuk dan ini akan blow mind kau. Ini cost ratio framework. Mula-mula, kira dua cost. Cost bagi false negative, miss positive case. Dan cost bagi false positive, false alarm. Lepas tu kira ratio cost bagi false negatif bahagi false positif. Ratio ni akan bagi tahu kita metrik mana yang patut guna. Ni decision rule. Kalau cost ratio lebih besar dari 10, guna recall. Jangan sekali-kali miss positive cases. Dan kalau rasio antara 0.1 dan 10. Lepas tu guna F1 score untuk balance approach cost to sim. Jadi kita balancekan precision dan recall. Dan kalau rasio kurang dari 0.1. Guna precision. Minimize false alarms. Sebab ia lebih costly berbanding miss cases. Spam filters. Recommendation systems. Framework ni memang power. Ia bagi kita cara sistematik untuk pilih metric yang betul based on actual business impact. Saya tunjuk framework ni dalam action dengan real examples. Mula-mula, cancer diagnosis, miss cancer cost 4.5 juta ringgit. Tu nilai satu nyawa. Dan for selam? 4.500 ringgit je untuk test yang tak perlu. Jadi, cost ratio ialah 4.000 ringgit bahagi dengan 4.000 sama dengan 1. Gila teruk! tak heranlah kita optimise untuk recall dalam medical diagnosis. Lebih baik ada false alarms dari miss cancer. Sekarang tengok email spam filter. Miss spam cost RM20, yeah? minor user annoyance. Tapi block email sah cost RM40, user churn. Jadi cost ratio ialah 20 bagi dengan 400 sama dengan 0.0. Itu kurang dari 0.9. So kita guna precision. Gmail lebih rela biar sikit spam masuk dari tak sengaja block email penting kau. Memang masuk akal. Saya tunjuk business impact dalam medical example kita dengan 100,000 patients setahun. naive approach terlepas semua, 1,000 cancer. 1,000 preventable deaths dan 4.5 bilion ringgit dalam liability. Guna cost ratio framework dengan recall, kita tangkap 90% cancer, 900 nyawa diselamatkan, kita ada lebih false alarms tapi itu still okay. Gila teruk ni pilihan metric yang betul selamat kena hampir 4.5 bilion ringgit. Sekarang untuk spam filters, kalau kita maksimumkan recall dan catch semua spam, kita block banyak legitimate emails. Users jadi flush dan tinggalkan. Berapa banyak wang kita rugi? Mungkin kurang 45 juta ringgit setahun dalam pendapatan hilang. Tapi guna precision dari cost ratio framework, kita minimize false alarms dan kekalkan users happy framework ni halang kita dari optimize benda yang salah dan rugi berjuta-juta. Last kali, credit card fraud detection. Miss fraud cost RM4,000 setiap transaction. Decline legitimate card cost RM200 dalam customer inconvenience. Jadi, kita guna F1 score untuk balance catch. Fraud sambil tak decline terlalu banyak legitimate transactions. Exactly, kita catch 80% fraud sambil minimize declines ni jimat 1.3 bilion ringgit setahun berbanding maksimumkan accuracy. Gila best, jadi melintas tiga use cases ni kita jimat lebih 5.4 bilion ringgit. Kita recap apa yang kita belajar tadi, key takeaway number 1 accuracy adalah misleading untuk imbalanced datasets. Accuracy 99% boleh bermakna 0% detection bagi critical cases. Key takeaway number 2, precision minimise false alarms, recall minimise miss cases. Ada trade-off, kau tak boleh, maksimumkan dua-dua. Key takeaway number 3, guna cost ratio framework, kira cost Fn bahagi dengan cost Fp. Ratio atas 10, guna recall, antara 0 peron dan 10, guna F1, score. Bawah 0 peron, guna precision. Dan key takeaway number 4, sentiasa kira business cost pilihan metrik yang salah boleh kos beratus-ratus juta dalam losses. Optimize untuk business impact bukan sekadar accuracy. Action plan kau mula-mula kira kos untuk use case kau spesifik. Kedua kira kos ratio. Ketiga pilih metrik kau guna framework ni. Ni sangat berguna. Saya boleh apply ni terus pada projek machine learning saya. Ingat selalu, accuracy tak sama dengan business value. Pilih metrik kau based on cost, bukan yang bagi accuracy paling tinggi. Thanks sebab ajar ni Yanwar. Saya nak pergi buat beberapa amazing models dengan matrix yang betul. Bila bila masa. Now pergi selamatkan nyawa dan juta ringgit dengan cost ratio framework. Thanks sebab watch dan jumpa lagi dalam video seterusnya.